Okey, makmu, hari tu kita orang dah hantar pens tu lebih kurang seminggu. Yeah. Boleh tak share macam mana pengalaman makmu guna pens tu, medical pens? Masa pakai tu kita tidur malam rasa macam selesa tak kaki dia. Rasa macam panas-panas sikit, macam rasa macam dia mengurut. Jadi rasa selesa lah sampai pagi tu baru buka. Macam lah, jadi rasa macam puas hatilah kita pakai kan macam tu. Rasa kaki yang bengkak tu? Kaki yang bengkak dah rasa macam susuk sikit. Kan? Tengok gambar itu kan? Baru 2 hari. 3 hari lah tengok. Macam dah susuk pula tengok. Alhamdulillah. Itu nak pakai terus lah. Tapi kalau siang tu kadang-kadang sebab nak cuci kan? Kan? Terpaksa buka lah. Kalau tidak selesa dia kita jalan-jalan naik tangga pun dah dah lajulah sikit. Tak macam dulu. Hari yang pertama tu lagi makmu dah pakai laju kan? Kalau tidak naik-naik tangga tu rasa macam gayut, sangat berat. Kan? Ini alhamdulillah lah pakai tu dah boleh lajulah sikit lah. Tak adalah terus macam apa kan? Kan? Kira pelan-pelan lah. InsyaAllah lah. Boleh lah kan? InsyaAllah kalau nak cuba kan ya. Ya tu baru berapa hari ya makmuk? Belum ada seminggu. Seminggu kan? Seminggu. Adalah perubahannya, adalah rasa apa selesanya tu. Dia rasa malam tu memang memang malam tu kalau kita pakai memang selesa. Selesa kan? Tak payah kita sapu-sapu minyak lagi. Macam mesin urut. Kita dah pakai, kita baring tidur. Tak perasan tak pakai selimut pun. Dia rasa macam hangat je kaki tu. Alhamdulillah. Terima kasih makmuk. Sama.